Sebab bermula nak jadi ejen tu, akak memanglah orang kata tengok dekat FB kan. Akak tengok dalam kat FB, tengok orang post-post apa ni pasal bunga, pasal apa, akak jadi minat lah sebab akak pun minat menanam pokok. Lepas tu tengok hasil diorang guna tu macam berkesan, nampak memuaskan tu, yang akak terus je cuba beli dua baja dekat ejen jugalah, beli dua baja. Lepas tu akak tabur dekat apa ni pokok. Lepas tu tengok nampak hasil dia tu, nampak macam pokok tu nampak sihat, subur semua tu kan. Lepas tu akak pun ambil lah keputusan, pergi telefon dekat SU, kata nak jadi ejen dekat sini lah. Bila akak tengok pokok akak tu nampak elok subur tu, akak rasa macam bagus juga. Apa ni, baja ni nampak berkesan dalam masa berapa hari kan. Nampak pokok tu subur. Lepas tu akak pun terus lah WhatsApp SU lah. Lepas tu akak masih terus je lah jadi ejen. Tengok pokok lah jadi apa tu subuh. Lepas tu kawan-kawan datang kat sini tu, kata pokok kita lawa kan. Diorang pun nak cuba. Bila dia cuba tu, kita pun jual lah dengan baju kita ada tu. Seronok lah kita dapat pendapatan lagi. Walaupun kita seronok-seronok kat rumah, ada juga dapat duit belanja kat rumah kan. Itu sekotak kan. Itu sekotak dah habis.